Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi ke channel saya Masri Muhammad Dalam episod ke-48 Siri Malaysia Ku kali ini Bagi sahabat-sahabat dan kawan-kawan yang baru masuk ke channel saya Sila subscribe dulu channel ini Mudah-mudahan ianya membantu saya Untuk berkembang di masa-masa yang akan datang sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua baru-baru ini ada seorang pakar bank dunia iaitu Mr. Apurva Sanghi telah mengeluarkan satu kenyataan tentang ekonomi Malaysia di dalam kenyataan tersebut beliau menyatakan bahawa ada tiga kejayaan ekonomi besar Malaysia yang orang jarang-jarang sebut jadi dalam bahasa Inggerisnya disebut sebagai overlook success dan ada juga disebut sebagai unsung wins Sebenarnya negara kita Malaysia tidak bising-bising dalam hal ini apatah lagi membangga-banggakan diri kita. Maka di sini kita dapat lihat ini adalah satu kenyataan yang uh, bukan main-main ya. Ianya satu kenyataan rasmi daripada Bank Dunia yang merupakan satu badan berwibawa ekonomi di peringkat global. Malah beliau berpendapat bahawa pencapaian ini seharusnya dan sepatutnya dibanggakan oleh rakyat Malaysia. Jadi sebenarnya apakah tiga kejayaan yang telah disebut oleh Bank Dunia ini? Yang pertama kita dapati bahawa Malaysia telah berjaya mengurangkan kemiskinan dengan drastik sejak kita mencapai kemerdekaan. Dahulu hampir separuh daripada rakyat kita miskin tetapi sekarang sudah sudah berkurangan dengan mendadak sekali. Yang kedua adalah dari segi KDNK per capita yang melonjak tinggi berbanding negara-negara serantau walaupun dahulunya kita lebih kurang sama dengan mereka. Dan kejayaan yang ketiga ialah Malaysia merupakan pemain utama dalam industri halal dunia di mana pensijilan halal kita menjadi rujukan di peringkat antarabangsa. Demikianlah tiga kejayaan ekonomi Malaysia yang tidak ramai antara kita yang tahu atau take for granted sahaja dan menganggap ianya biasa-biasa sahaja tetapi Bank Dunia melihat sebaliknya. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua saya berpendapat bahawa kenyataan ini perlu kita susuli dengan data-data fakta-fakta yang jelas dan bukan sekadar kenyataan yang subjektif sahaja Oleh itu dalam video kali ini saya bercadang untuk kita sama-sama melihat isu ini dengan lebih detail Dan melihat data-data yang boleh support statement ini Yang pertama soal kemiskinan saya dapati bahawa data yang terkait dengan kadar kemiskinan di sesebuah negara berbeza-beza bergantung kepada sumber data yang kita perolehi. Begitu juga dengan data kemiskinan bagi negara kita Malaysia. Oleh kerana kita bicara tentang statement Bank Dunia, maka kita lihat dahulu data daripada Bank Dunia ini. Di sini saya paparkan kadar kemiskinan negara kita berbanding beberapa negara lain dalam tahun 2025 yang dikeluarkan oleh Bank Dunia pada April tahun ini. Apa yang kita lihat di sini bahawa kadar kemiskinan di Malaysia agak rendah berada di kadar 1.3% sahaja berbanding dengan negara-negara ASEAN yang lain seperti Indonesia 60.3%, Vietnam 18.2% dan Thailand 7 Perpuluhan 1% Malah negara-negara seperti Turkiye, Rusia, Argentina Dan juga Brazil Mempunyai kadar kemiskinan Yang lebih tinggi Berbanding dengan negara Malaysia Sekarang ini saya tunjukkan Pula data-data Rasmi daripada setiap negara pada tahun 2024 berasaskan kepada garis kemiskinan di setiap negara berkenaan jadi kadar kemiskinan di Malaysia berdasarkan maklumat daripada Jabatan Statistik pada tahun 2024 hanyalah sebanyak 5.1% berbanding dengan Filipina 10.9% dan Indonesia 8.6%. Sementara kadar kemiskinan di Thailand dan Vietnam adalah lebih rendah iaitu pada kadar 3.4% pada tahun 2023 yang lalu. Kemudian itu mari kita sama-sama lihat perbandingan antara Malaysia dan Indonesia di mana pada tahun 1990 kadar kemiskinan di Malaysia dan Indonesia lebih kurang sama iaitu antara 15 hingga 16 peratus. Namun pada tahun 2022 yang lalu, lebih 30 tahun kemudian, kadar kemiskinan Malaysia menurun kepada 6.2% berbanding 9.54% bagi Indonesia. Jadi jika kita kira peratus daripada bilangan penduduk maka sekitar hanya 217 ribu rakyat Malaysia yang tergolong di dalam golongan miskin berbanding dengan hampir 30 juta rakyat Indonesia yang tergolong dalam golongan kemiskinan. Menurut bank dunia lagi dianggarkan sekitar 14 juta rakyat Malaysia telah terkeluar dari kepompong kemiskinan sejak negara kita mencapai kemerdekaan. Kedua, peningkatan KDNK per kapita. Data daripada IMF di sini kita dapati bahawa KDNK per kapita Malaysia pada tahun 2025 ini ialah sebanyak 14423 US dollar, ketiga terbaik di kalangan negara-negara ASEAN, jauh mengatasi Thailand 7767 USD, Indonesia 5027 USD dan Vietnam USD 4806 dolar dan juga Filipina 4350 US dolar. Sekarang kita lihat perbandingan dengan Filipina iaitu pada tahun 1960 KDNK negara Filipina berada pada paras 263.8 USD dan juga Malaysia 244.6 USD. Jadi KDNK perkapita Malaysia sekarang ini kita lihat tiga kali ganda lebih tinggi berbanding dengan Filipina. Jadi daripada data Bank Dunia dan juga IMF di sini kita dapati bahawa peningkatan KDNK per capita bagi negara-negara ASEAN aa, ditunjukkan di sini sejak tahun 1993 hingga 2025 di mana peningkatan bagi negara kita Malaysia adalah sangat tinggi iaitu 10542 US dollar berbanding Thailand dengan peningkatan 5 $3,409 dolar Indonesia peningkatan 3960 dolar Vietnam 4544 dolar dan Filipina 3324 dolar iaitu sekitar 3 hingga 4 kali ganda berbanding negara-negara yang telah saya sebutkan tadi dan yang ketiga adalah pencapaian dari segi industri halal dunia. Menurut laporan daripada Dinar Standard, Malaysia menduduki tempat teratas ekonomi Islam paling kukuh di dunia pada tahun 2025 ini dengan skor indeks 165.1 jauh mengatasi Arab Saudi skor 100.9, Indonesia skor 99. Perpuluhan dan UAE dengan skor 95.8 Kita dapati bahawa Malaysia menduduki tempat yang teratas Di dalam indikator-indikator tertentu Seperti keuangan Islam, Islamic Finance, Industri Halal Pelancongan Islam dan juga media dan riadah Malah Malaysia disenaraikan top spot dalam destinasi mesra halal destinasi yang perlu dilawati sepanjang tahun 2025 ini. sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua sebagai rumusannya saya dapati bahawa kenyataan bank dunia berkaitan pencapaian ekonomi Malaysia yang signifikan ini ada asas yang kuat berdasarkan kepada data-data yang sempat saya semak termasuk juga data-data luar dan dalam negara menunjukkan pencapaian ini benar-benar terjadi sehingga kan pada tahun 2025 ini bank dunia telah menaikkan uh, jangkaan pertumbuhan ekonomi Malaysia kepada 4.1% berbanding dengan fokus awal sebanyak 3.9% bagi tahun 2025 ini. Semoga dipermudahkan segala urusan kita dalam hal menaikkan ekonomi negara Malaysia insya-Allah. Terima kasih kerana sudi menonton video saya hingga ke akhir kali ini. Jika sahabat-sahabat dan kawan-kawan suka dengan video saya ini, sila subscribe channel saya, like dan juga komen serta share video ini. Mudah-mudahan ianya dapat ditonton oleh lebih ramai lagi kawan-kawan dan sahabat-sahabat kita yang ada di luar sana sehingga kita berjumpa lagi dalam video-video saya yang akan datang salam hormat salam ceria dari saya Masri Muhammad Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh